이 지네. 지는 makan ice cream apa ni cina? Seperti yang kau orang sedia maklum, ice cream ni, ice cream potong ni, kalau dah ada dah sampai sini, bila kalau tak merasa. Jadi ini apa tadi? Rasa Black King. Black King. Mestinya memang king. Lemak kelapa. Lemak kelapa. Lemak kelapa ni. Sesedap rasa, sesedap dia. Memang syahdu lah. Kalau try kan. Tak cair apa sini lah. Try. Puan ambil tu kan. Ambil satu. Kita pilih sikit. Okay. Kau just cocok kan Jan? Dia cocok juga. Cocok je. Wah, ya betul. Saya tak boleh dalam view. Okay, Cik Lan. Cik Lan buka atas. Alright. Wow. Okay. Terima kasih. Apa pendapat Cik Lan tentang Black King? Betul lah. Rasa kelapa tu memang macam mau lepas. Apa? Apa mesin tu? Black King lah, yes. Okay, kalau 1 daripada 10, Cik Lan bagi berapa bintang? 9.9. Ya, terbaik. Terbaik Cik Lan. Okay, thank you. Ice cream potong. Okay, thank you Cik Lan.